One. Seven. Fifteen. Nothing good, 21. Stuart Bingham, 4. One. Seven. Fourteen. 26. 32. 39. 46. 53. 60. 67. 73 on the frame. 1. 9. 17.
25. Stuart Bingham, 49. 7. 15. 23. 29. 36. 43. 59, 62, 66, 71, 77 and frame, mark and goal. 1. Martin Gould, 1. 1.
9.15, 23, 31. 38. 1. 8. 14. 21. 27. 34. 46. 62. 65. 79, 74, 80, 80, and the frames for Benjamin. Seven. 12. 1, 8, Stuart Bingham, 8. 1,
Martin Gould, 5. Four. Ten. Sixteen. Martin Gold, 16. One. Thirteen. Stuart Bingham, 13. One. Nine. Seventeen. 26, 29, 33, 38, 44, Stuart Bingham, 44. Oh, I finished. One. Six.
Martin Gold, 13. Five. Jet Bingham, 20. Foul, Stuart Bingham, 4. One. Seven. Fifteen. Thirty-seven. 37. One. Martin Gore, 8. One. Nine. Thirteen. Jet Bingham, 16. Five.
Autonomous. Stuart Bingham, 4. Autonomous. Stuart Bingham, 4. Bramble. Seven. 11. 16. 22. Brian Tripping. 13. 20. 26. 26. Martin Gold, 26. One. One. 7. 13. Should be 18.
1. Tournament. 1. Twenty-two. 28. 1. 2. Bring him 6. 5 frame match.